Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahiminashayyikanirrajeem. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat berjumpa lagi, sahabat-sahabat dan teman-teman. Dalam program kita belajar membaca Al-Quran langsung daripada ayat-ayat Quran tersebut. Beserta dengan petunjuk hukum-hukum tajwid yang terdapat pada setiap kalimah dan keseluruhan ayat di dalam program ini. Kali ini kita akan membaca eh, itu juzuk yang kedua, itu ayat yang ke-218 dan 219 eh, iaitu surah kedua surah Al-Baqarah dalam siri yang ke-27. Jadi eh, jauh sudah kita eh, dekat hampir kita nak menghabiskan juzuk kedua saya berharap semua sahabat-sahabat dan teman-teman yang mengikuti program ini telah um, berjaya iaitu berjaya mengubah cara membaca mengikut hukum tajwid dan telah uh, fasih dengan hukum-hukum yang terdapat di dalam Al-Quran apabila kita membacanya. Insya-Allah dengan itu saya mohon supaya mereka yang baru view tolong subscribe supaya dapat terus view siri-siri yang lepas kerana saya telah me-viralkan lebih kurang 240 video jadi banyak itu dan banyak masa yang perlu kita ambil untuk meneliti setiap video yang saya viralkan <tuh> mudah-mudahan dengan usaha kita ini saya mengajar sahabat-sahabat dan teman-teman belajar dan mengajak kawan-kawan lain turut belajar Dicurahi rahmah serta keberkatan oleh Allah SWT dan kita mohon supaya Allah melimpahkan kita kebijaksanaan Agar kita menjadi orang yang pandai membaca Al-Quran Iaitu membaca Al-Quran dengan tertib InsyaAllah kita teruskan pembelajaran kita Ayat yang ke-218 bermula dengan Inna Gantikan di sana nun bertashdik. Kita dah tahu apabila nun bertashdik atau mim bertashdik kita kena baca dia dengan wajibul gunah iaitu dengan dengung dua harakah. Kemudian ya. huruf nun ini bertemu pula dengan alif lam samsiah maka kita perlu idramkan huruf nun ini kepada huruf samsiah. Apakah huruf samsiah sana? Lam. Ya, jadi bunyinya nal. Ya. Kemudian dalam kalimah berikut al-lazina terdapat satu lagi hukum selain daripada idram samsiah tadi kita dapat hukum mat asli iaitu Z di sini. Z dibaca dua harakah. Eh? Selepas al-lazina, kita jumpa kalimah amanu, amanu. Baik, A dua, nun dua. Sebab apa? A itu adalah mat badan sebelum, hamzah, sebelum alif ada huruf hamzah. Eh? Dan sebenarnya waw itu ada baris dan uh, huruf non baris depan. Jadi baca dengan mak asli satu, mak badas satu. Dua raka-raka. Dua Jadi panjangnya sama. Hmm. Bunyinya Amanu. Right? Kemudian kita jumpa kalimah Walazina. Sama juga dengan alazina di sini. Cuma ada tambah waw wow, itu. Yang tadi non diidam-samsikan. Ini, ini waw itu yang diidam-samsikan dengan huruf lam. Uh, huruf samsia. <coughs> Baik. Sama juga kita ada satu mak asli di sini iaitu huruf bertemu dengan ya. Sebelum tu zal tu baris bawah. Okay. waladina okay. Menhajaru Kemudian okay. hajaru. Eh. Kalimah berikutnya hajaru. Baik. Ha mak asli, ru pun mak asli. Kenapa mak asli? Sebelas ha ada. Alif sebelas ra baris depan ada. Wa mi ha baris di atas. Dan, jadi kita baca mak asli. Jadi bunyinya sedap kalau kita cantumkan. Wallazina hajaru baik perhatikan sambungan. Satu dengan dua. Naha bunyinya. Naha eh? bukan na yang panjang tapi ha yang panjang. Panjangnya dua harakah. Kemudian kita jumpa kalimah berikutnya Baik, ja di sini ada alif jim baris atas ada alif baca dengan asli dua harakat. Du pun sama juga. Dalam baris depan bertemu dengan waw. Baca dengan mak asli. Wa Kemudian fi di sana pun sama juga. Selepas fa ada huruf ya. Iaitu fa baris bawah. Baca dengan mak asli. Dan kita jumpa kalimat sabili. Baik. Sabili bi yang dibaca dengan mak asli dua harakah. Jadi kita tak boleh sabili. Sabili ah, tak boleh. Kena baca sabili bi itu dua harakah. Eh? Kemudian lam baris bawah ini bertemu dengan nama Allah. Maka kita seperti biasa, kita apabila apa huruf saja yang bertemu dengan nama Allah. Kalau baris bawah kita baca dengan nipis. Itu lillahi. Allah tetap dua harakah. Ya, lam itu di diam samsi kepada lam dalam nama Allah itu. Eh, sebenarnya di dalam nama Allah itu ada alif lam samsia. Eh, baik. Eh. Sembarangan kita sambung dengan kanimah. Ula'ika. Baik. Kenapa saya baca panjang la itu lebih daripada dua harakah? Kerana, huruf alif ini, yang di sini huruf mat ini bertemu dengan Hamzah dalam satu kalimah, iaitu kita guna hukum mat wajib. mutas. saya baca empat atau lima harakah. Baik. Jadi bunyinya, Ula'ika. Baik. Wow, di sini ada, uh, iaitu ada tanda uh, kosong yang membujur. Membujur ke kanan. Eh. Membujur ke kanan. Jadi dia tidak berfungsi hanya pada tulisan tidak ada pada bacaan. Kita terus baca pula. Eh? Baik. <coughs> Kemudian kita pergi kepada kalimah berikutnya yarjuna. Yarjuna ju dibaca panjang kerana selepas jim baris depan ada wow. Eh? Kemudian kita jumpa kalimah rahmatah. Rahmata di sana tak ada hukum ta saja ada hukum di mana ta dikena idghamkan. Samsi sebab dia bertemu dalam nam, bertemu dengan alif lam samsiah dalam nama Allah ini. Eh, jadi kita idgham kan huruf ta itu kepada nama Allah. Baris atas ta itu maka kita baca dengan tebal. Jalallah Allah itu baca dengan tebal. Rahmatullahi. Eh, itu kalau kita nak menyambung. Eh, tapi kalau kita wakaf kat sini, Bagaimana kalau kita mewakaf nama Allah, kita boleh baca dia panjang dua, empat atau enam harakah. Baik, kita baca daripada mula dan kita praktikan di sini nanti, iaitu kita wakaf di nama Allah di sana. Kemudian kita sambung dulu, eh? kita sambung dulu nanti kita perhatikan bagaimana kita mewakafnya. Eh? Baik. Kalimah berikutnya ialah Wallahu Baik, wa itu di idiom samsi dengan urut lam juga Ini pun nama Allah juga Dia tambah dan Allah eh, Dan Allah Baik, padanya kita idiamkan waw kepada urut lam Dan lam itu dibaca tebal sebab waw baris di atas Wallahu eh. Allah dua halkah Ghafurur baik. Ghafufu asli sebab sebab baris depan ada waw dan ra tu tanwin baris depan tanwin baris dua depan tanwin bertemu dengan ra maknanya kalau tanwin bertemu dengan ra atau lam kita baca dengan idgham bila guna tanpa dengung terus masuk rur eh? tak ada ra ah, tak ada eh? jadi dia terus ya rur ini baca dia baris satu je baris depan satu rur gabungkan dengan ra yang tasdik ini jadi bunyinya rafu rur rahim Baik. di sini kita sukunkan kan, kan huruf uh, mim itu yang terakhir dan kita baca dengan ma'arid disukun iaitu 2 4 6 harakah dan di sana ada tanda bintang menunjukkan kita sudah habis satu ain eh iaitu lebih kurang dua muka setengah sampai sini daripada ain yang sebelumnya eh <coughs> Baik. Sekarang kita baca selesai ayat 218, kita baca seluruh ayat tersebut. Di sini kita tidak ada nampak cuma melainkan kita boleh wakaf kat sini. Tetapi kalau kita tak cukup, kita boleh wakaf dekat mana-mana yang sesuai. Eh? <tuh> Baik, kita baca ataupun fi sabi lillah. Kemudian kita sambung gula. Eh? Baik, okay. kita sambung sampai sini. A'udzubillah minasyaitanirrojim. Inna amanu wal hajaru wajahadu fi sabiilillah Walaupun dia bukan tempat berhenti tapi oleh kerana kita berhenti di sini kita tetap boleh menggunakan hukum iaitu hukum nama Allah itu dibaca dua, empat atau enam harkah eh, apabila kita mewakafkannya eh, ingat, baik, sambung Ulaika yarjuna rahmatallah Wallahu ghafurur rahim Perhatikan tadi, panjang tak saya baca? Panjang. Sebab saya baca empat harakah di sini kerana saya mewakafkan nama Allah. Ya. Eh, Iaitu ayat itu saya habis. Di sana pun saya wakaf dengan nama Allah saya baca panjang. Ya. Eh, jadi itulah caranya kita. Apa yang penting apa apabila kita berhenti di mana? Di mana saja kita berhenti. Kalau di sini rule memang dia mat asli kalau berhenti di sini. Eh? Jadi kita tak payah nak pening-pening nak matikan huruf mana-mana. Eh? Tapi kalau kita mati kat sini, ha itu kita sukunkan. Dapat? Ha kita sukunkan. Nama Sini pun ha kita sukunkan. Bunyinya Allah tak ada bunyi i. E. Eh? eh? Kita sambung ayat yang ke-219 bermula dengan Yes alunaka. apa hukum yang ada di sana iaitu satu saja mat asli iaitu sebelum waw ada baris depan ya eh? yes alunaka. baik ani baik kalimah berikutnya ani tiada hukum ni itu ada hukum iaitu ni ni dia kena izhar kan? dengan huruf lam dalam kalimah al khamri ya eh? al khamri <coughs> baik khamri ni apa iaitu khamar, eh? eh, arab Eh? Ha? Kemudian kita perhatikan bagaimana kita nak menyambungnya. Anil iaitu khamri. Kemudian kita jumpa kalimah berikutnya. Wal maisir. Eh? Ha? Wal maisir. Baik. Mai di sini kita baca dengan lin. Wow di tu kita baca dengan izah kamari di mana digabungkan dengan lam yang mati. Wal maisir sir. itu kita sukunkan kalau kita berhenti di situ. Kalau kita nak wakaf di sana. Kalau kita nak sambung, kita kena sebut ri itu. Balik semula, hidupkan roh itu. Jangan sukunkan dia. Kalau melainkan kita berhenti di situ, kita berhenti, sukunkan roh. Sir. itu contohnya. Eh. Kalau kita sambung, wal mai siri kul. Ri kul. Eh. Kalau kita menyambungnya, wasal. Ha, eh, yang ingat, sambung itu maknanya wasal. Berhenti maknanya wakaf. Eh. <tuh> Baik. Kul. Kalimah berikutnya, kul. Kaf itu digabungkan dengan lam yang mati. Fihi ma Ma saya baca panjang Fi tu pun panjang juga dua harakah saja Ma tu lebih daripada dua harakah Kerana dia mat jaiz Huruf alif ini bertemu dengan Hamzah dalam dua kalimah Jadi kita baca dengan ma jaiz Munfasil dengan empat atau lima harakah Kemudian kita jumpa ismung Baik di sini amzah dia gabungan dengan sa mati bunyi is eh is ingat in sa dia mahras dia apa itu belakang hujung lidah gigi kacip atas dia bertentangan dengan gigi kacip atas eh is di sini tanwin mim ber, tanwin bertemu dengan huruf ifa baca dengan ifa ki ki is mukabirum ba, ba di sini bertemu dengan ya ba baris bawah baca dengan Ke asri kemudian tanwin bertemu dengan waw kita baca dia dengan idgham ma'aluna ini idram nakis ya, eh. bertemu dengan waw dengan ya itu dipanggil idram nakis eh. Baik. Tapi kita letak dalam kumpulan idram yang tid, yang didengungkan ma'al gunnah eh. Kabirun wa mana fi'u. Nah di sini pun panjang baca sebab sebab ada alif di sana kecil eh. Jadi baca wa mana lin linnasi. Nun sini bertasdi. Lam ini kita gabungkan dengan nun yang bertasdi. Tapi di sana nun bertasdi kita kena baca dengan wajib gunah. Dua halakah. Linnana kita baca dengan maksri. Dua halakah juga. Dan si. Baik. Sebab itu kita jumpa kalimah. Wa ismahuma. Macam ma tu panjang. Apa ada hukum di sana? Ada hukum majaismu. Fasa amza Alif bertemu dengan Amzah dan dua kalimah. Ak-baru. kalimah berikutnya tidak ada apa-apa hukum ak sambung saja hamzah dengan kaf itu yang mati ak baru kemudian min nun sukun bertemu dengan nun eh kalau ikutkan dia nun sukun bertemu dengan nun boleh kita hukumkan idgham mis lain eh idgham mis uh, idgham mutamasi lain eh? tapi oleh kerana ada hukum nun mati Maka kita guna idram ma'al guna, eh faham faham tu eh walaupun dia sama tapi kerana dia nun sukun eh nun mati hukum nun mati tu ada ya eh, nun kita baca dengan dengung dua harakah Min eh kita sini ada qaf lam ya boleh wakaf sana kita matikan ma itu ma pun memang ma asli Berarti dengan dua harakah eh naf ihi ma ha, ya? dan kita sambung lagi <coughs> iaitu wa yasalunaka wa yas alulu yang baca dengan mak nah semua satu-satu wa satu yas satu eh yas eh, yas ni ada tanda mati ya tertinggal tanda mati tebuh tanda mati eh tertinggal nanti kita tak perasan yang mati ialah sin yang mati. <coughs> kemudian Hamzah itu menumpang atas sin itu. Eh? Wahyes Alu Alu asli. Kemudian Mazah Masli asli juga. Kemudian ia bertemu dengan Nun Sukun. Nun Sukun bertemu dengan Fah atau Eva. Maka kita baca dengan Eva agaknya. Okay, okay. Yong dibaca dengan Masli dua hal. Mada yung fiquna dan kuli baik sana saya ada tulis izah kamari mana dia bertemu dengan alif lam eh maknanya kalau izah kamari baca apa kulil tak tengok pun kita tahu sebab saya dah tulis hukumnya dia mesti uh, saya nak tulis mesti maknanya hukumnya dia mesti bertemu dengan alif lam kamariah eh jadi kita baca kulil af oh, kulil af eh, af tu wa itu kita sukunkan sebab ni qaf lam ya ya awalnya kita wakaf jadi kita kalau af saja fa saja af kita moncong mulut sedikit supaya dia mati pada mahraj wow eh wow af itu di bunyinya eh. eh kemudian sambung kaza nikah Zal di sana baca dengan maksir sebab sebab Zal itu ada huruf alif. Eh? Jazalika yubayinu yubayinu. Sini tak ada hukum cuma lepas nun aja. Nun baris depan tu ada hukum dia kerana dia bertemu dengan nama Allah. Dan dia idgham samsi kan nun itu dengan lam tapi jalallah baca dengan tebal iaitu yubayinullahu. Eh, tepat. Hmm? Idgham samsi baca dengan tebal. Kemudian <tuh> lakumul ayati. Baik. Kalimah berikutnya ialah lakumu saja. Tapi mu itu bertemu dengan alif lam kamariah. Ya? Kita baca dengan izah kamariah. Lakumul. Kemudian A di sana mak badal. Hamzah itu mendului huruf alif. Dia tengah-tengah antara lam dengan alif itu. Baca dengan mak badal. Dua harakah. Uh, ya, ya pun ada alif. Selepas tu baca dengan mak asli. Jadi. Lakumul ayati. Kemudian kita jumpa kalimah. La Alakum. Al Baik. Ada satu saja memati bertemu dengan uh, memati iaitu akhir uh, kalimah itu memati maka kita baca dengan izzah Syafawi. kum tutup bibir dan buka balik semula sambung dengan kalimah Tata fakkarun". Baik. Perhatikan sini eh. Di sini mat asli itu. Kemudian baru kita sukunkan nun Baik. Kalau kita nak baca Tata fakkarun". Terus, angkat lidah kita ke mahras nun. Kerana nun itu disukunkan. Eh, jadi, dia berhenti kat situ lah. Kat nun. Eh. Kalau kita tak berhenti kat nun, dia bunyi ru je. Eh. Tata fakarun. Bawa lidah naik ke atas, baru bunyi nun. Eh. Tata fakarun. Ha, dia bunyi un. Gitu, eh. Itu menunjukkan lidah kita pergi kepada mahras nun. Ya. Eh. Kalau tak bunyi macam tu, makna kita bacaan kita tidak betul. Jadi itulah saja ayat 218 dan ayat 219 kita baca ayat 219 semula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Kul fihi ismun kabirun wa manaf Dinnaas, wa allin nas wa man fi allin nas wa isma guma akbarum min nafihima eh, ingat di sini eh ada makna akbarum min nafihima wa yas alūna ka mazayun fikūna kulil af gazallika yubayidu llāhu lakum walā ya'tila 'allakum tatatafakkarūn tadi saya terhenti Eh, itu menunjukkan nafas dia tak cukup. Baik, kita baca balik semula daripada Yazza. Kazalika yubayinu allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Sadaqallahul azim. Jadi itulah caranya kita membaca ayat yang ke-218 ayat 219 dalam surah yang kedua surah Al-Baqarah dalam juzuk yang kedua. Kita berada dalam siri yang ke-27. Dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufi wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi.